Kau dah langgar aku kot. Ya, ya, ya. Abang nak tahu. Abang nak tahu. Dekat depan yang kena tiger ni. Kau muka ni pun ada salah. Ada salah. Mana boleh je lah. Kenapa saya kereta polis? Dia kena saya kena. Kenapa awak sampai nak ugut adik saya pula? Kenapa ambil kunci kereta saya ke? Saya boleh bagi balik. Ha. Kalau dia lari. Kalau boleh balik ambil. Saya awak nak kereta saya. Abang panjang ni. Kenapa? Ha? Abang bayar saya je lah. Berapa awak nak tu? 1,000 boleh? Eh, tak boleh lah. Itu merepek sangat tu. Maknanya. Awak boleh pergi duit abang awak. Saya pergi ke rumah saya. Fair lah. Haa. Rekod pula ni. Ha? Kerja ingat? Siapa rekod pula? Tak. Apa lagi rekod tadi? Tak boleh bagi. Dah lah. Dah.